بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين dengan nama Allah yang tidak memberi mudarat akan suatu yang di bumi dan yang di langit lagi selagi bersama dengan namanya Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui Rabbana atina fid dunya hasanah Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan bahawa terdapat 21 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 1 September 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah sebanyak 9,075 kes, 97% daripada jumlah keseluruhan kes. Kadar kesembuhan ialah 97.02% di Malaysia, antara tertinggi di dunia, dan kes masih dirawat hanya 151 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatannya berkesan, KKM meletakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysiaku. Sehingga 1 September 2020 pukul 12:30 hari, terdapat 14 kes baharu yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,354 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 151 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Ingin dimaklumkan, daripada 14 kes baharu yang dilaporkan, 5 kes adalah kes impor yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan semua bukan warga negara. 5 kes impor tersebut adalah dari negara Ukraine, 1 kes di Selangor, Pakistan, 1 kes di Selangor, Indonesia, 1 kes di Selangor dan Filipina, 2 kes di Sabah. Daripada 9 kes penularan dalam negara, 5 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia dan 4 kes adalah bukan warga negara. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia, 5 kes adalah Kedah, 2 kes, 1 kes daripada kluster Tawar dan 1 kes daripada kluster Telaga. Sabah, 3 kes, 1 kes daripada kluster Benteng Ali, 1 kes severe acute respiratory infection di Hospital Lahad Datu dan 1 kes saringan tahanan di penjara. Kes jangkitan dalam negara di kalangan bukan warga negara, 4 kes juga adalah daripada kluster Benteng LD di Sabah. Sehingga kini, terdapat 5 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 3 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke Crisis Preparedness and Response Center Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 1 kes kematian berkaitan COVID-19. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 178 kes, 1.37% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-128, kes ke-9174 merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 80 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit barah, paru-paru dan darah tinggi. Beliau merupakan salah satu kes positif yang telah dilaporkan pada 15 Ogos 2020 dalam kluster Tawar. Beliau mula mengalami gejala demam dan sakit dada sejak 6 Ogos 2020 dan telah dimasukkan ke sebuah pusat perubatan. Pada 14 Ogos 2020,
Beliau dipindahkan ke Hospital Pulau Pinang setelah didapati positif COVID-19. Keadaan kesihatan beliau merosot dengan komplikasi daripada penyakit barah. Justeru memerlukan bantuan pernafasan sejak 24 Ogos 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 1 September 2020 jam 10.38 pagi. KKM mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau. Marilah kita belajar daripada negara-negara lain supaya kita dapat mencegah daripada dilanda gelombang tsunami COVID-19 yang lebih dahsyat lagi. Inilah kebimbangan saya dan saya menyeru rakyat Malaysia untuk patuh kepada penjarakan selamat, kerap cuci tangan dan pakai pelitup muka. Kurangkan berada di tempat awam dan duduk di rumah lebih selamat. Kita jaga kita. Kita jaga keluarga kita. Kita jaga masyarakat dan negara kita. Dr. Norhisha Ombuah. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.